Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa nabiyina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'd Yang saya hormati dan muliakan para penonton sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pada bulan Ramadhan Antara doa yang paling sering kita pohonkan kepada Allah Azza wa Jalla Antara doa yang diajarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada isteri tercinta Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha pada malam yang paling istimewa pada malam Lailatul Qadar iaitu doa Allahumma innaka afuwn tuhibbul afwa fa'fu 'anna ya Allah sesungguhnya engkau Maha Pengampun engkau cintai memberi pengampunan engkau suka memberi pengampunan maka ampunkanlah diri kami dalam doa ini sebenarnya terkandung beberapa perkara. Pertama, ada pujian pada Allah Subhanahu wa taala. Walillahil asma'il husna falahu biha. Bagi Allah itu nama-nama yang baik maka pohon dengan nama-nama yang baik. Sesungguhnya engkau Maha Pemaaf. Pujian dengan nama-nama yang baik pada Allah Subhanahu wa taala. Tuhibbul afwa. Kemudian ada berbaik sangka kepada Allah. Ana inda zanni abdi bi aku dalam sangkaan hamba ku terhadap diriku kata Allah dalam hadis qudsi. Maka kita bersangka baik bahawa Allah suka memberi pengampunan. Fa'fu anni. Kemudian kita mohon pengampunan dari Allah. Sekaligus itu adalah satu pengiktirafan bahawa kita adalah manusia yang melakukan kesalahan. Kita menyedari diri kita. Kita mengharap pengampunan dan rahmat Allah. Dan begitu juga peristiwa ataupun perilaku para nabi-nabi kita seperti Nabi Allah Yunus yang senantiasa menyatakan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin yang mana di dalam perut ikan beliau memohon pengampunan dari Allah dengan menyatakan bahawa dirinya di kalangan orang-orang yang zalim yang menzalimi dirinya sendiri dia mengakui kesalahan begitu Nabi Allah Adam dengan doanya Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nabi Adam mengiktirafi kekurangannya. Dan ini yang kita sebutkan dalam bulan Ramadan. Dan ini yang ada dalam doa yang kita pohonkan Allahumma innaka afuwn tuhibbul afwa fa'fu fa anna. Ramadan juga di dalam intinya siam qiyam. Siam itu adalah puasa, qiyam adalah sembahyang atau bangun di malam hari. Kedua-dua siam dan kiam ini mempunyai hasil ganjaran yang sama. Nabi SAW bersabda, Man soma ramadana imanan wahtisaban, gufiralahu taqadda ma taqaddama min zambihi. Barang siapa yang berpuasa di dalam bulan Ramadan diampunkan dosa-dosanya yang terdahulu. Dan begitu juga Nabi SAW bersabda, Man qama Ramadan". Dalam riwayat yang lain, manqama lailatul qadri. Barang siapa yang menghidupkan dengan sembahyang di malam Ramadan, di malam Lailatul Qadar, imanan wa ihtisaban dengan penuh keimanan, dengan penuh perhitungan, diampunkan dosa-dosanya yang terdahulu. Ganjaran bagi orang yang siam dan qiyam dalam Ramadan adalah diampunkan dosa-dosanya. Jadi, boleh juga kita simpulkan di antara rahmat Allah yang besar yang diberikan dalam bulan Ramadan adalah berupa pengampunan Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati Bila kita mengharapkan pengampunan dari Allah Bila kita kembali kepada fitrah Idul fitri Kembalinya kita daripada segala kesalahan Kembalinya kita daripada nafsu yang tak terkawal kepada fitrah Yang menyukai kebaikan Yang menyukai syariat-syariat dalam agama kita ingin kembali bersih suci kepada fitrah yang kita raikan kemenangan Idul Fitri ini. Maka mari kita bertanya, apakah sekadar pengampunan dari Allah Subhanahu Wa Taala yang kita harapkan lantaran kita menjadi orang yang kembali suci fitrah ataupun mungkin ada kesalahan-kesalahan kita sesama manusia, sesama insan, ahli keluarga, sanak saudara, disengajakan maupun tidak, yang terlupa ataupun tidak. Maka oleh itu, tradisi kita, orang-orang Islam, orang-orang Melayu khususnya di dalam menyambut Aidul Fitri mereka akan saling bermohon kemaafan antara satu sama yang lain walaupun kemaafan itu dipinta bila-bila masa dan pada masa yang awal yang terbaik memohon kemaafan sesama kita tapi sudah menjadi tradisi untuk kita saling bermaafan di pagi raya suami, isteri, ayah, ibu dan anak-anak Maka kemaafan yang kita pohon sesama manusia ini adalah satu kebiasaan, satu adat, satu tradisi yang baik. Satu tradisi yang membawa kita kembali fitrah. Satu tradisi yang terhasil kerana kita memohon pengampunan dari Allah dan kita juga mengharapkan keampunan dari sesama manusia agar kita semua kembali bersih fitrah. Hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, hubungan kita sesama manusia. Namun pada tahun ini, saya kira bukan hanya kemaafan, bukan hanya uh, Ramadan yang kita lalui dengan keperbezaan. Ada juga tradisi lain yang mungkin kita tersekat, yang mungkin kita terbatas buat masa ini untuk kita teruskan. Selain daripada bermaaf-maafan, iaitu tradisi kebiasaan kita saling ziarah menziarahi ziarah menziarahi walaupun adalah satu tuntutan umum yang tidak dikhususkan pada waktu-waktu tertentu tapi telah menjadi satu kebiasaan adat tradisi yang diterima oleh masyarakat khususnya pada hari raya seolah-olah kalau tidak ada uh, makanan ketupat lontong ya yeah, tidak berhari raya kalau tidak ada saling ziarah sanak saudara dan ahli keluarga teman tidak berhari raya tetapi saya yakin kita yang telah melalui Ramadan di musim sakit mereka di musim COVID-19 ini orang-orang yang beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala orang-orang yang telah membina jiwa raga telah menahan nafsunya sepanjang bulan Ramadan pasti akan memahami bahawa kita terpaksa menundakan sementara ziarah menziarahi ini. Ini disebabkan aspek keimanan orang yang telah melalui Ramadan. Dia adalah orang yang dapat menahan nafsunya. Dia dapat menahan makan minum, satu keperluan asas yang dapat dia jaga. Satu keperluan asas yang merupakan uh, perkara yang sangat sukar untuk dikawal, makan minum ya dan sebagainya, tapi dia dapat mengatasinya. Saya kira orang yang berpuasa dalam bulan Ramadan juga dapat mengatasi perkara-perkara yang jauh lebih mudah daripada itu. Jauh lagi kurang kepentingannya. Makan dan minum tu satu perkara yang penting. Yang lebih kurang kepentingannya mungkin yang terpaksa ditundakan, dibatalkan untuk hari raya tahun ini walaupun itu satu perkara yang menjadi tradisi adalah saling ziarah menziarahi. Ini disebabkan dia mampu mengawal mampu berfikir bahawa apabila dia meneruskan perkara ini dia boleh membawa kemudaratan kepada orang. Mengapa saya katakan kemudaratan? Kerana penyakit COVID-19 ini tuan-tuan mengikut pakar-pakar doktor ya seluruh dunia yang mustahil kalau mereka berpakat untuk melakukan penipuan ya mutawatir yang saya sebutkan selalu. Hampir mustahil kalau mereka ingin mengadakan mereka semua menasihatkan apa tuan-tuan? Penyakit ini bersifat asymptomatic ataupun tidak mempunyai gejala. Kita melihat diri kita tidak ada selsema, tidak ada batuk, tidak ada sesak. Kita tidak tahu bahawa kita pembawa penyakit. Tak ada orang yang mengetahui bahawa dia yang pembawa penyakit. Tidak ada orang yang boleh pastikan. Yang hanya disarankan adalah untuk kita menutup men, apa men, ada social distance ataupun untuk menjarakkan diri kita buat masa ini sehingga wabak ini akan hilang dengan sendirinya buat seketika kalau tidak ada penularan. Maka apabila kita datang menziarahi, tentu niat kita ingin bersilaturahmi, berkasih sayang, apatah lagi seorang ayah ibu yang merindui anak-anaknya pasti terasa. Tetapi ini yang perlu kita gagahi sifat rahmah yang ada dalam diri kita, sifat prihatin, sifat berkorban. Saya yakin para ayah, para ibu yang mencintai anaknya, yang mencintai sesuatu perjuangan telah biasa mengorbankan sesuatu dalam hidupnya. Seorang ayah kadangkala terpaksa marah anaknya, berkorban perasaannya hanya semata-mata untuk mendidik seorang anak. Seorang ayah terpaksa berkorban keluar mencari nafkah kerana kebaikan ahli keluarganya walaupun dia tidak dapat bersama dengan ahli keluarganya kerana dia tahu itu adalah satu perkara yang perlu dilakukan untuk mencapai kemaslahatan kebaikan yang lebih besar begitu juga pada kali ini ziarah menziarahi kita ini kita perlu berkorban kerana apabila kita datang menziarahi bukan kita tidak dapat memastikan bahawa diri kita bersih selamat kerana penyakit ini bersifat asimptomatik yang saya sebutkan tidak ada gejala dan wabak. Bayangkan kita menjadi penular kepada ayah ibu, orang tua yang sangat uh, sensitif ataupun vulnerable. Sangat sifat mereka diri mereka itu Mudah terkena wabak dan apabila terkena wabak mereka mungkin mempunyai implikasi yang jauh lebih teruk apabila mereka terkena berbanding kalau seorang muda yang terkena bayangkan ya ini, ini sifat pengorbanan yang perlu kita adakan tetapi ini bukan bermakna kita terus memutuskan hubungan ini bukan bermakna kita tidak peka dan prihatin kepada perasaan ayah dan ibu kita. Saya seru dan saya yakin setiap daripada kita yang merindui khususnya orang-orang tua yang merindui anak-anak mereka pasti lebih terasa daripada kita. Maka sebagai anak mari kita bantu dengan menyediakan wadah buat mereka. Wadah untuk berkomunikasi, telefon, WhatsApp dan juga wadah-wadah yang ada Zoom pada saat ini ataupun uh, chat secara online, secara face to face, ataupun secara bersemuka yang boleh dikeluarkan di WhatsApp, uh, call. Kita cuba sedaya usaha untuk meyakinkan mereka bahawa kita merindui mereka, khususnya anak-anak, meyakinkan ibu bapanya, ahli keluarganya bahawa anak-anak sangat merindui, sangat mengharap untuk bertemu tapi kerana keterbatasan-keterbatasan yang ada dan kerana perasaan sayang dan pengorbanan yang lebih besar yang perlu dia lakukan demi kemaslahatan. Cuba kita lihat seluruh dunia, di negara-negara yang maju. Apabila selesai tempoh lockdown atau circuit breaker mereka, mereka tidak mempunyai walaupun mereka mempunyai undang-undang yang ketat pada ketika mereka post lockdown. Tetapi hasil daripada perkara tersebut uh, menaikkan kembali jumlah yeah, COVID yang berlaku hanya dalam beberapa masa sahaja. Negara-negara yang maju, apabila selesai daripada lockdown mereka rakyat dan masyarakat kembali kehidupan seperti biasa walaupun mempunyai norma-norma baru tetapi melonjak kembali uh, COVID-19 yeah, jumlah bilangan orang yang menghidapinya jadi perkara-perkara seperti ini perlu kita mengambil pengajaran. Dan jangan kita putus asa untuk berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar penyakit ini, wabak ini dapat dihentikan secepatnya, tetapi usaha kita perlu ada. Pengorbanan kita, perjuangan kita, ini satu ibadah. Kita beribadah dalam menjayakan penghentian wabak dan bala bencana ini bersama-sama kita berusaha bersama untuk menghentikan wabak bala bencana ini bila mana kita berkorban bila mana kita mengadakan jarak jauh bila mana kita tidak saling ziarah menziarahi pada waktu-waktu ini tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati apabila kita juga menziarahi ya perkara-perkara seperti ini kita cuba bayangkan Apabila ibarat bulan Ramadan. Apabila kita telah mengumpulkan amal ibadah. Saya kasihkan satu analogi ya. Kita mengumpulkan amal ibadah, kita menjaga nafsu, kita menjaga syahwat, kita memelihara diri, kita kumpul sehebat-hebatnya. Ibarat uh, air takungan. Air takungan itu tuan-tuan Ulama menyatakan apabila selesai Ramadan jangan sampai air takungan itu kita lepaskan sehingga air pun mengalir kembali setelah lamanya kita menakung setelah lama kita mentarbiahi diri kita Itu yang sering digambarkan seseorang perihalnya bila memasuki bulan Syawal dengan tidak lagi menjaga nafsunya dengan tidak lagi menjaga lidahnya dengan tidak lagi menjaga uh, hatinya dengan tidak lagi menjaga semayang-semayang sunat ni bacaan Quran ya kan saya kira sama perkara apabila kita kiaskan pada tahun ini setelah kita menjaga sekit mereka kita kita berwaspada tidak menziarahi sepanjang Ramadan tidak keluar kita social distance kan kita pakai mask dan sebagainya kita telah korban demi korban demi korban kita sudah tahan air itu supaya tidak mengalir daripada dam ataupun daripada uh, takungan tersebut. Jangan sampai pada Syawal ini kita buka takungan tersebut. Segala usaha kita sepanjang sakit break ini akan menjadi sia-sia. Akan melonjak kembali jumlah bilangan. Inilah juga yang dinamakan ihsan. Ihsan itu adalah apabila kita menyedari Allah sedang memerhatikan diri kita usaha yang kita lakukan demi kemaslahatan manusia, demi kemaslahatan keluarga, demi kemaslahatan diri kita sendiri walaupun tidak dilihat oleh mana-mana manusia tapi Allah maha melihat Allah mengetahui niat, usaha, tujuan yang kita lakukan teruskan bermaafan teruskan bertemu di alam maya dan moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita kekuatan ibu ayah kita orang-orang tua kita yang perlu sokongan diberikan kekuatan dan moga-moga Syawal ini betul bermakna kemenangan ini benar-benar bererti dan kita berharap moga Allah Subhanahu Wa Taala menjauhkan kita daripada wabak ini secepat mungkin amin ya Allah ya rabbal alamin saya mengambil kesempatan memohon maaf salah dan silap juga من العائدين والفائزين والمقبولين تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال سلامة راية وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته